Okey, Assalamualaikum. Cakap apa ya? Assalamualaikum. Hai, cakap. Hai. Okey, hari ni kita nak unboxing geometric punya bike kan? Bike. Ni bike siapa? Bike ya. Bike ya. Kan beli. Ya ma. Ha? Ya ma. Sebab ya dah lama dah tak ada bike kan? Ya ada car ni. Pak. Kau main tak? Ya. Main tak? Main. Main. Boy. Boy. Nanti aneh. Nanti boy. Nanti aneh. Kecil sangat. Daripada yang kecil dia main. Ya. Okey. Nanti. Okey, jadi ini adalah apa yang ada. Ni apa ya? Seat. Kan? Seat dia. Yang letak tepi. Nak letak kat bawah sana. Letak seat. Ni apa? Tire. Ni front tire. Front tire. Tak air. Oi, warna apa ni? Blue. Tiffany blue. Nanti blue. Okay, so material dia besi. Okay, nampak macam okay lah setakat ni. Ni ada push lock. Tayar taklah smooth sangat tapi okay lah. Nah, okay lah, tak tepi. Alas. Okay lah, kat sini lah, kat sini. Letak sini. Okay. What is this? Handle. Brum. Macam mana? Oh, yang nak dari. Ya, girl kan? Ya, baby girl kan? Okay, ni adalah optional kalau kita nak pakai. Tongkat tepi, iaitu memang kena pakai lah. Tapi kalau tak ada, tak nak, boleh. Tak. Kelebihan bike ni adalah dia boleh convert daripada jadi push bike, jadi tricycle, jadi helper cycle pun boleh. Trainer. Okay, so ni geometric. Betul. Okay, so yang tak bagusnya dia punya stiker ni dah nak cabut. Kita tekan semula. Okay, tekan semula. Betul. Itu yang kurang baik. Macam mana? Okay, body solid besi. Body memang solid besi, powder coated. Habis. Okay, ayah, come. Ni belakang bagi depan. Okay, mana yang depan? Ni. Okay. Jadi kita masuk je dulu ya. Yes. Okay. Handle. Bagi handle tu. Okay, this one. Okay, so kita masuk. Dah ada lock kat sini. Okay, seat. Kita buka. Cik. Ini seat dia kan? Ni cik dia kan? Jadi. Ni cik dia. Pak nanti dia. Okay. Seat ya lah. Dia. Pada rendah sekali. Okay. So naik. Naik. Fuyo, boleh tak? Sini. Pampers besar ke? Berat ke? Sini tengok. Kam, tengok. Pampers berat ke? Tak. Okay. Naik. Sesuai rasanya umur 4 tahun kot. Boleh tak? Boleh. You what? Tinggi? Boleh? Okay, yang nak pegang. Yang pegang. Wait dia sambung ni. Okay, wait. Macam mana nak buka? You what? Dia
cara nak masukkan dia adalah push this button. Malas nak baca manual. Okay, and then letak. Nanti duduk. Nanti duduk. Okay. Mama. Sebab Aaira tak dia belum 3 tahun lagi, 2 tahun lebih. Tapi dia agak tinggi lah. So, dia tak lepas lagi nak naik push bike. Jadi, kita kena pakai helper lah. Trainer ni. Okay. Jadi ini yang depan ni pun sama juga. Kalau kita nak convert jadi tricycle ni kan, kita kena tekan, keluarkan. And then kita masuk. Lepas. Tak boleh kayuh ya. Kayuh tahu. Tahu tak? Satu lagi, one more. Oh. Nak ni, satu lagi. Ni, mana? Bagi Daddy cepat. Bagi Daddy. Nak ni, satu lagi, cycle. Mana? Rajin pula kau kemas. Adik. Mana cycle satu lagi? Ya. La ilaha illallah. Lah. Tak ada. Tak cukup ya. Tak cukup barang dia hantar. Masya-Allah. Boleh. Ambil sampah. Alamak ya, lepas tak cukup barang pula. Oh, sini. Jahanam review aku. Mana dah nak kayuh macam ni? Sebiji je. Aduh. Alhamdulillah. Apa nanti dia cakap lah kat orang tu. Naik. Jatuh tak lah. Dia kan ada belakang tu. Mana dia? Alamak, nasib baik. Kayu, okey? Naik. Boleh. Okey, go. Naik. Ya, banyak. Tak apa, naik perlahan. Kita dia adjust. Habis rendah. Naik. Okey, kayu boleh? Ni, satu sini. Satu ngomong sini. Dia rasa tak muat lah. Belum boleh lagi. Belum boleh lagi lah kayu. Okey, kayu. Kayu kat sini. Okey, kita belajar Okey, bye. Assalamualaikum. Dah happy tak naik basikal? Okey.
Oh, laju lah dah. Sini, turun bawah. Ya, dia tak macam basikal biasa. Dia kan mati, dia kena ikut. Kalau lagi laju kayu. Basikal biasa dia ada free wheel. Okey. Ini kena ikut. Ini kena ikut speed. Ya. Green, go. Go, laju ya. Green lah, jalan. Oh, berhati-hati. Yellow. Oh, stop. Wait. Wait. Be patient. Sabar ya. Okay, go. Pergi school. Cepat pergi school. College. Okay. Laju ya. Lagi ya. Oh, lagi. Go. Kayu. Alamak. Oh, stop. Jalan. Kayu. Green boleh jalan. Stop. Okay, wait. Careful, stop. Alamak, red color rosak. Red color rosak pula dah.